Alhamdulillah. Ada lagi perkongsian? Ada. Saya nak kongsi untuk anak saya punya kisah pula. Anak saya ni bulan 10 tahun lepas. Saya kan kenal apa lipit bulan 8 lah. Bulan 8, bulan 10 anak saya pula insiden. Nak cerita macam nak menangis. Yeah, yeah. Bulan 10 tu dia insiden. Umur dia berapa tahun? Umur berapa tahun tu? Masa tu dia 19. Okey, motor eh, motor. Okay. Motor ya. Dekat. Okey, jari dia doktor kata dah tak boleh selamatkan. Jari dia dah putus separuh, sikit je lagi tinggal. Okey. Okey, tapi saya sebagai mak, saya cakap dengan doktor tu, tolong bagi peluang kalau boleh repair. Saya cakap, saya panggil repair lah, saya tak tahu nak cakap apa dengan doktor tu. Saya cakap cuba dulu, jangan potong dulu, saya cakap. Lepas tu, doktor pun simpan dia 5 hari tak buat apa-apa kat tangan dia. Just balut, buka tengok. Diorang nakkan, kalau boleh diorang memang, kalau boleh nak potong je lah sebab, yelah memang dah teruk. Lepas tu, saya cakap tak apalah kalau ni cuba buat dulu repair, bentikan darah apa semua. Saya nak bawa dia balik, saya cakap. Tapi sebenarnya dalam hati saya kata saya nak cuba bagi apa lipid. Anak saya ni susah minum susu tepung. Lepas tu, saya bawa balik, doktor operate juga, sambungkan, tapi doktor kata risiko dia macam OKU lah. Saya cakap tak apa, janji jari dia tak ada, jangan hilang jari dia. Saya bawa dia balik, saya bagi dia apa lipid tu. Saya bagi, memang membaik. Satu tahap, sebab saya bagi tu sebenarnya kongsi dengan saya punya. Masa tu kan saya beli pun ngam-ngam untuk diri saya. Bila benda tu habis, saya pun jadi macam tak apalah, kita tunggu nanti ada duit saya beli, saya cakap. Tapi dia dah macam bila tak makan tu dia jadi macam lemah. Sampai dia demam. Dia demam, saya dah kesian dah tengok macam alah dia demam pula tak minum alfalipid. Masa dia minum alfalipid tu dia sihat. Jari dia pun makin membaik jahitan tu. Dia pergi cuci pun doktor yang cuci pun cakap, oh makin elok. Sampailah dia stop tu, saya ingatkan dia makin elok dengan badan dia lemah tu. Pergi hospital, doktor just tarik je benang tu, daging dia tak bercantum pun. Luka tu jadi terbuka balik. Masa tu doktor bagi seminggu je, kalau dia tak boleh juga bercantum, doktor memang potong jari dia. Saya cakap, ya Allah, tak apalah besar sangat dugaan. Saya nekat, saya beli juga. Walaupun belum, patutnya ya, kita ni kewangan, bila dah anak sakit macam tu, banyak keluar duit lah. Masa di hospital pun, saya dah ulang alih tu, banyak pakai duit. Saya keluar juga modal, saya beli juga. Masa tu belum buat autoship lah, tapi saya beli juga. Saya kata, tak apalah, saya nekat, saya bagi dia balik, saya cakap. Maknanya masa tu, 2 minggu je dia terskip makan. Dah jadi balik, daging dia tak bercantum apa semua. Tapi Alhamdulillah, dia minum balik, dia pergi jumpa doktor. Doktor cabut benang tu balik semua. Lepas tu, dia minum. Hari dia balik tu, saya terus bagi dia minum. Tapi dia makan juga antibiotik yang doktor bagi. Satu hari je, dah nampak dah jahitan tu dah, apa, yang bekas doktor tarik daging tu. Bercantum. Besok dia pergi cuci, bercantum lagi. Doktor tu macam, terkejut lah, takkan dengan antibiotik dia boleh ni kan. Tapi saya cakap dia jangan cerita apa-apa lah, abang diam je, abang cakap je abang makan protein. Lepas tu dia macam okey lah, memang hari-hari dia pergi klinik tu memang nampak daging tu bercantum. Sampailah dia pergi hospital seminggu tu, doktor bagi 7 hari je, kalau tak boleh bercantum memang potong dia. Kata pergi doktor sana sampai cakap tak payah datang dekat sini lagi dah, sebabnya dah bercantum terus daging tu seminggu je. Tapi saya memang bagi dia, Alhamdulillah. Walaupun jari tu taklah senormal boleh lurus, tapi masih ada jari, dia boleh guna tangan dia. Boleh saya tahu jari mana tu Puan Labidah? Jari yang belah mana? Jari, okay. Ni jari apa? Jari telunjuk jari hantu. Jari hantu. Ya, ya. Tangan kiri. Apa ni memang, sekarang ni dia jadi macam ketagih minum susu ni. Okay. Dia pula merengek nak susu macam baby pula dah. Baik, sebagai seorang ibu lah, mula-mula saya nampak dari Puan Labidah, ialah agak emosi. Ya, sebab saya sedih sebab bila doktor cakap nak potong tu macam tak ada harapan. Tapi memang jari dia macam lagi sikit nak putus lah. Doktor tu cuba sambung. Kalau kita tengok tu luka yang asal dia tu memang takut lah. Dah terkeluar, tulang terkeluar, tulang dia patah 3. Mula-mula pasal tulang pun sama. Mula-mula dia sepatutnya kena jumpa pakar tulang. Diorang X-ray dia yang masa dia buka jahil tu, diorang X-ray, pasal pakar tulang diorang dah tak sebut dah.
Maknanya tulang dia dah okey. Dia pun dah tak sakit. Dia cakap tangan dia tak... Tulang, tulang bagaimana tu? Tulang kan kita, tangan kita sini ada tak sambung dah. Tiga ni patah. Oh, okey. Sini semua dah hancur ni. Jari dia semua dah hancur. Kat dalam ni semua dah hancur terbelah. Okay. Dia pula masalah dia, dia G6PD. G6PD ni orang tahu kalau untuk dia menahan sakit tu kurang. Dia lambat elok lah. Kalau luka lambat elok. Orang kata macam kecil manis lah. Tapi dia dia G6PD lah. Dia susah nak tahan sakit. Dia kalau demam pun lama. Macam tu. Ya, yeah, betul-betul. So, sekarang ni dah kategori okey lah semua. Ni. Alhamdulillah tangan tu dah, dia dah boleh buat kerja dah. Dia kerja pula. Tempat kerja dia kena membungkus nasi lemak. Oh, dia kata walaupun tangan macam laju tau bungkus dia kat. Maknanya sekarang ni lepas insiden tu sampai sekarang ni berapa lama dah depok tu? Bulan 10, bulan 1 dia dah okey dah. Dia dah boleh kerja balik. Alhamdulillah. Dia minum susu ni. Tapi dia memang sekarang ni dah jadi dia punya habit lah minum. Ya. Yeah. Okay, kalau boleh, kalau boleh kita sebut dia kolostrum lah ya. Kolostrum.